أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا <تكيت> الصِّرَاطَ المستقيم صِرَاطَ الذين أنعمت عليهم المغضوب عَلَيْهِمْ وَلَا الضالين آمين الحمد لله سبحانه وتعالى الله majlis ilmu Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberi taufik dan hidayah kepada kita semua ha? Mereka yang telah pergi meninggalkan kita, kita berdoa kepada mereka supaya mereka diberi ha? Dibi keampunan, dibi kerahmatan Serta diluaskan kubur mereka, diterangi kubur mereka Dan juga kepada kedua ibu bapa kita dan juga kepada kaum muslimin dan muslimat Semoga kita hajatis Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga pada pagi ini kita menyebutkan berbagai-bagai lah peristiwa, peristiwa yang berlaku yang semalam dan seminggu ini kita lihat bermacam-macam ha? bermacam-macam suasana dan kondisi berlaku di dalam negara kita khususnya yang lebih lagi pada yang semalam berlakunya sekatan-sekatan daripada pihak zoni ha? jadi yang kita dapat tahu mereka telah ditangkap mereka telah ditahan ha? dan dibawa ke satu tempat wallahu alam kita tak tahu lagi yang mereka itu ditahan kenapa kena semata-mata untuk mereka hendak membantu rakyat Palestin yang sedang menderita oleh penani laknatullah La ni laknatullah ni kaum yang zalimi mesti di muka bumi ini ya ja. jadi kita mendoakan dan kita Doakan semoga Allah Subhanahu wa taala membantu melindungi mereka serta dijauhi dari segala perkara-perkara yang menyakitkan. Tuan hadirin yang dirahmati Islam, tidak ada apa yang kita dapat lakukan ha, kepada misi ini hanya kita mendoakan. Nah, doa itu adalah silahul mukmin, pedang, pedang bagi orang mukmin. Tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian, bagi mereka yang telah pergi, itulah ajalnya. Iza ja'a ajaluhum, la yasta'akhiru nasa'atau wa la yasta'qlimun. Bila telah ajalnya datang, ketidak tidak akan cepat ataupun lambat. Huh? La Tidak ada yang lambat ataupun yang cepat. Apa yang kita rasakan bahawasanya bagi kita pada hari ini. Setiap hari perubahan-perubahan yang ada di muka dunia ini. Sentiasa ada yang boleh mengembirakan kita ada boleh menyiksakan diri kita. Ada boleh memberikan kita, membahagiakan kita, ada boleh. Ada juga yang boleh menjadikan kita sentiasa aa, resah dan gelisah. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Begitu juga yang kita bicarakan pada pagi ini yang kita sambung daripada minggu lepas iaitu tentang rezeki Allah Subhanahu eh, Wa Taala. rezeki, tentang rezeki. Dulu kita telah membicarakan tentang rezeki ini. Eh, Rizki ada orang Allah Subhanahu wa taala bagi harta, ada orang Allah Subhanahu wa taala tidak bagi harta, ada Allah Subhanahu wa taala bagi anak dan ada yang tidak anak dan berbagai-bagai rezeki yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita sebagai manusia. Dua jenis rezeki. Ha, eh, rezeki Allah Subhanahu wa taala bagi kepada manusia, hamba Allah di muka bumi ni ada dua jenis. Ha, eh, rezeki apa dia rezeki dua jenis itu? Iaitu rezeki yang secara umum Yang kedua adalah rezeki khusus Iaitu umum dan khas hmm. Rezeki yang diberi oleh Allah SWT secara umum itu Ialah di kalangan hamba-hambanya Sama ada hamba itu orang Islam ataupun yang bukan Islam Sama ada dia Islam, orang Islam itu se rezeki yang umum Begitu juga dengan makhluk-makhluk yang baik Yang lain eh? seperti haiwan, seperti tumbuh-tumbuhan, ada rezeki yang jahat ataupun yang seterusnya, itu semua adalah rezeki-rezeki yang betul umum. Semua itu pada asasnya kita lihat sesiapa pun ya, yang berusaha mengikut apalah se kesemulaan jadi alam ini, Pecaturan alam ini yang Allah Subhanahu Wa Taala telah tetapkan akan mempolehi kepada seseorang itu rezeki. Hmm. Jadi rezeki Allah Subhanahu adalah berbentuk umum ini diberi kepada orang-orang yang sentiasa berusaha. Dia Jadi di muka buku ini Allah akan berikan rezeki kepada dia. Kan? Seorang Muslim kalau orang Islam yang dia tidur je, tidur dekat rumah dia. Dia tidak akan memperkuaruhi rezeki-rezeki yang ada di laut seperti ikan, rezeki yang ada di hutan seperti tumbuh-tumbuhan. Dia tidak akan dapat benda-benda itu. Kemudian tidur ada kata. Hmm. Demikian sayur-sayuran tidak akan tumbuh hanya dengan seseorang itu. Dia beribadah saja. Dia bersolat tanpa usaha. Dia beribadah seperti semayang. Semayang saja dia tapi dia tidak berusaha. Hmm. Tetapi yang berusaha menanam, walaupun dia tidak bersalat, akan tumbuh sayurannya. Eh, Di samping alam ini sendiri mempunyai berbagai percaaturan seperti terlihat lah, dalam, ya eh, apa namanya, hujan, panas, ribut dan sebagainya, musuh, kawan dan pelbagai lagi. Maka segala usaha untuk mendapatkan rezeki hanya akan terhasil. Jika Allah subhanahu wa ta'ala izinkan Sama ada dia diizinkan Itu dia reda Ataupun tidak Itu adalah persoalan yang lain Allah subhanahu wa ta'ala berfirman وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعَلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلُّمْ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ Ini surah Hud ni ayat yang, ayat yang ke-6. Dan tiada sesuatu pun eh, dari makhluk-makhluk yang bergerak di bumi melainkan Allah Subhanahu wa taala jualah yang menanggung rezekinya. Nah, itu rezeki yang secara umum walaupun dia bukan muslim, walaupun dia tak salat, dia melakukan jahat, ada rezeki untuknya yang Allah berikan kepada dia. Kena hasil hasil usaha dengan pencaturan alam tadi. Orang mencuri pun. Orang mencuri dia akan dapat hasil daripada apa yang dicuri. Apakah itu merupakan rezeki? Rezeki juga tapi rezeki Yang berbentuk haram pula Tetapi kalau dia merupakan Satu rezeki yang baik dan halal Maka dia berusaha walaupun Dia bukan muslim Dia pergi Dia pergi bermusafir Dia pergi berniaga dia adalah dunia ni Dengan hasil yang Banyak sehingga dia menjadi kaya. Itu rezeki kekayaan dia. Rezeki yang dapat ni kena usaha dia. Tetapi dia tidak sembahyang. Dan dia adalah orang kafir. Kalau bagi juga lah. Ar-Rahman, Ar-Rahim. rezeki yang kedua pula ialah rezeki khusus. Apa dikatakan rezeki khusus ni? Khusus ialah untuk hamba-hambanya yang terpilih saja. Jadi kita rasa insya Allah Allah pilih. Allah merizkikan mereka yang terpilih ini siapa dia? Orang beriman. Orang yang mempunyai jiwa yang bahagia. Orang yang hikmah ketenangannya. Ruh dia tenang. Bukan sumpaman. Ini semua tidak diperolehi dengan usaha kebendaan. Tetapi dengan kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Dia maha mengetahui siapakah hamba-hambanya yang layak dikurniakan itu semua. Jadi maka jangan heran lah Kalau kita lihat kisah-kisah Nabi Dalam Al-Quran sebut eh, Nabi Musa lebih bahagia daripada Nabi Fir'aun eh, Nabi Musa lebih bahagia daripada eh, Musuh dia, Fir'aun eh, Yang memburu dia eh, Fir'aun itu Lebih derita jiwanya Dari kesakitan gulungan Yang dia tindas kalau kita lihat sekarang ni pun setan nak set setan Yahu tu juga orang kata jerit derita jiwa ni. Kalau kita lihat dia menyakiti orang menindas dan membunuh membunuh manusia dan penduduk Gaza. Ini golongan-golongan yang zalimi yang menindas golongan-golongan yang soleh. yang di rahmat Allah sekalian. Jadi janganlah kita sangka orang yang penuh bangga dengan kekayaan hartanya itu, penuh bangga dengan kekuasaan kezaliman itu lebih menikmati kemanisan dan keindahan hidup dibandingkan hamba Allah yang tidak mempunyai apa-apa. Makan pun tak dapat. Ya, isi pun untuk dapat tak dapat dan menerima daripada bantuan tetapi sentiasa sujud dan penuh syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan itu Allah Subhanahu Wa Taala akan memberi mereka kepada syurga insya Allah. Maka dengan syurga apa? Dengan syurga atas nikmat dan mereka tidak meninggalkan Allah. Mereka sentiasa macam di kedua raza itu sentiasa apa nama tadi? Menikmati kekurangan kepada mereka itu dengan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di dada insan ini adalah adalah diukur dengan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga rezeki ini memberi sedikit apa namanya, sedikit ini memberi uh, kepada kita, kefahaman kepada kita supaya kita sentiasa berada hamba Allah yang bersyukur atas nikmat dan rezeki yang dikurniakan ke atas kita. Wallahu alim bisawab, saya bagi maksud lebih miskin, minta maaf kita mendoakan sahabat-sahabat kita tadi yang telah pergi meninggal dunia. نرجوك أن تثبت كتاب إن شاء الله والله أعلم بثواب أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم الحمد لله تمدسيه سمو معاف كل وعدك كريان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته